I'm Shawat. I am Aina. I'm Mizat from Persekutuan Pengakap Malaysia. A year ago, the World Health Organization declared COVID-19 a pandemic. Persekutuan Pengakap Malaysia and the National Rover Scout Council are taking a charitable initiative by producing face shields from home to help hospitals nationwide in the battle against coronavirus outbreak as demand for medical supplies continues unabated. When the storm of COVID-19 hit the country, it caught Rover Scouts all over Malaysia in time unprepared. However, the National Rover Scout Council, with support from 10 of the State Rover Council, began the initiative to help hospitals running short of personal protective equipment. Within 2 months, public funds and manpower poured in, the National Rover Scout Council managed to produce 135,994 units of face shield, which have been given and distributed to various hospitals as well as the National Health Services all over Malaysia. With the government ramping up the national COVID-19 immunization program, the Persekutuan Pengakap Malaysia and the National Rover Scouts Council are bending over backwards and coming forward to help ease the vaccination process for the public all over Malaysia. Rover Scouts across the country were quick to respond to the call for volunteers as part of the Malaysia Vaccine Support Volunteer or MyVac initiative. For their services as volunteer, they receive allowance, but that is not what they are looking for. They were glad to be able to help lighten the load on frontliners, while also gaining a little knowledge about the world of health. Jurais Abdullah, the chairman of the National Rover Scouts Council, notes that currently, MyVac volunteers among the Rover Scouts will be given the opportunity to be vaccinated, and this will indirectly influence their friends to sign up and take the vaccine. Together, join program MyVac 2021 now as a volunteer. Let's do our part for Malaysia. Scout Food Bank, initiated by the Sarawak Scout Council, aims to help those in need during the Movement Control Order (MCO) and the COVID-19 pandemic. Gabungan Parti Sarawak Assemblyman Datuk Idris Wak committed a total of 20,000 to the Sarawak Scout Council Food Bank Drive
to ensure the continuation of the program, which aims to benefit the needy throughout the state. Team Scouts Brotherhood Malaysia, Negeri Sembilan, is endeavoring to provide food to those in need due to the effects of the COVID-19 pandemic lockdown. They have set up their Scouting for Food shelves and food bags for anyone who is struggling to get food during this pandemic at Pusat Khidmat Rakyat, Parlimen Seremban with YB Anthony Loh. Pengakap Malaysia has launched some exciting sharing videos to invite teenagers out there to do something worthwhile throughout the pandemic. Even the government has restricted the community movement, especially in sports and outdoor activities that are usually done by young people. The COVID-19 pandemic has demonstrated the interconnected nature of our world and that no one is safe until everyone is safe, and also has created a global health crisis that has had a deep impact on the way we perceive our world and our everyday lives. World leaders become ill. Entire countries were locked down to prevent the spread of infection, and international travel ceased. Pengakap Malaysia held various online academic programs such as scouting workshops, forums, webinars to celebrate the wealth of scouting knowledge, even though physical activity is no longer possible at the moment. SARS-CoV-2, as we now know it to be called, has killed over 4.14 million people and infected at least 193 million. Selamat petang, salam pengakap dan salam Malaysia prihatin.
Kembali lagi kita bersama-sama dalam menjayakan seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental. Sebelum meneruskan seminar kita, saya ada satu pengumuman. Kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Tanpa melengahkan masa, saya menjemput penceramah yang ke-9, iaitu Cik Hang Zenian atau lebih mesra dikenali sebagai Cik Jaslyn. Anak kelahiran Pulau Pinang ini mempunyai pengalaman selama 2 tahun sebagai eksekutif latihan di syarikat korporat swasta. Beliau akan menyampaikan ceramah yang bertajuk Insomnia. Majlis dengan ini mempersilakan Cik Jaslyn untuk memberikan ceramahnya. Dipersilakan. Salam sejahtera dan selamat petang yang diucapkan kepada barisan kepimpinan Pengakap Malaysia, ahli-ahli jawatan, Profesor Maya Dr. Rashid, pensyarah-pensyarah Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan, kawan-kawan yang di Facebook Live dan itu kawan-kawan yang di YouTube Live tu. Sebelum saya mula, saya hendak memperkenalkan diri dulu. Nama saya Hamzanian atau you boleh panggil saya Jaslyn. Dan tajuk yang hari ini yang saya nak menyampaikan ialah insomnia. Ceramah ini akan disampaikan dengan menggunakan dua language, bahasa Melayu dan juga bahasa English. Kalau anda ada apa yang tidak faham, ada apa soalan, sila boleh tulis dalam tu chat box, nanti saya akan tengok. Okay, so masa kita cakap pasal itu insomnia kan, itu macam perkataan yang kita sering akan dengar atau kita cakap kesukaran tidur. Yeah, so insomnia is very common to be experienced by an individual, especially during the pandemic of the COVID-19. This is because that during the COVID-19, we may face the stress, the changes of the working environment, the job scope, and maybe we need to work from home, like we need to deal with our kids. There are many stress come on. And based on the research, actually the number of the people experiencing the insomnia, at first is from 1 in 6 have been increased to 1 in 4. Which means that 4 orang itu mesti ada orang, salah satu orang ada masalah itu insomnia, ada kesukaran tidur. Jadi itu memang sangat common, terutamanya pada masa pandemik sekarang. So when we cannot sleep right, kita akan macam frustrated lah, very geram lah. Kita juga mungkin akan change position sini ke sana kerana tak boleh tidur. Semasa saya tak boleh tidur, saya macam cakap dengan kawan ke atau mak saya, mereka akan cakap, oh jangan fikir banyak lah. Oh, don't think so much. Is it don't think so much then we are able to sleep? Since nobody like about insomnia, right? Then let us to discover more about this topic today. So today I will discuss about before we go into insomnia, then we will know about what is good sleep first. Then after that we will go about what is insomnia, type of insomnia, the symptom, consequences, causes, and last but not least is how we can sleep better. Okay, before I go to the next slide, I want to ask a question. Do you all have a good sleep yesterday? If you have a good sleep, you can press 1 in the chat box. If you don't have a good sleep, then you can press 0. So you feel if good, then you can just press 1 in the chat box. If don't have, then you can just press 0. Okay. Cik Jaslyn mempunyai sedikit masalah teknikal, jadi penonton boleh tunggu sebentar sebelum dia memulakan kembali ceramahnya.
Hmm. Asal ni? Di sini ada satu peringatan, kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Okay. So sorry, just now we have some technical issue here, but don't worry. We wait for the technical issue to be solved, I see that there are so many comments here. Is like 111, which means that everyone have a good sleep. Good to hear that. So what is good sleep actually? Because good sleep is like when you can after the whole day work or you go out from outside, then you can just go into the bed and sleep within 30 minutes or less. Sometimes you see your partners or your friend can just sleep straight away after they lay on the bed, and then you will hear the snoring sound. Second is you will sleep through all the night. Yang tu keluar ada apa bunyi ke, you pun tak akan bangun lah. So itu macam itu call good sleep lah. Dan lepas tu yang ketiga itu adalah fall back sleep within 20 minutes. Kadang-kadang kita mungkin akan bangun masa kita tidur kan, untuk pergi tandas ke ada apa. But you boleh sangat cepat fall back to sleep within the 20 minutes time. And of course, the most important one is you feel very rested, restored, and energized. Which means that macam itu battery kita kan, lepas kita charge, kita boleh pakai sepanjang hari. So itu like this called energize lah. So the last one will be you are able to set the recommended amount of hour for each group. So each group actually have a recommended amount, the hour of the sleep that we needed. Before next slide, right? May I know that how many hours do you all sleep yesterday? Berapa jam semua tidur semalam ni? 5 ke? 6 ke? You boleh juga tap dalam chat box itu. Saya akan nampak 5 ke? 6 ke? 7 ke? Ada sesiapa boleh ada tidur 10 jam yang lebih tu. Okay. So actually based on 6 jam. Oh, okay, bagus ni. Sekurang-kurangnya ada 6 jam. So based on actually how much sleep that do we need per day is varies depends on the individual. Because based on the National Sleep Foundation recommended, everyone at least must have like 7 to 8 hours sleep per day to recover from the days. Then, but of course, like you can see from this table, the younger we are, the more sleep that we need. Like when we are a baby, we spend most of the time to sleep only. But when we start to grow and then we start to go to the school, we start to have more commitment. Like now we go to the uni, more and more commitment is coming. And that time we wish to sleep, but that time we not enough. I mean, we cannot sleep so much already because we have a lot of commitment. Then after that, slowly as we goes by, like when we are more older, the time we wish to sleep, I mean, but we cannot sleep because like when the commitment is lesser, the sleep also less. If kalau you ada beri perhatian kan, kalau nenek kita atau datuk, mereka memang itu tidur sangat jarang, macam mereka boleh tidur macam pukul 12 ke 1 ke, tapi mereka masih boleh bangun pada pukul 5 atau 6. Yeah. So okay, this is the recommended sleep hour. And one thing to take note here is the sleep hour that you have is not means that you have the good quality of the sleep too. Because just now what I say is the hours is means that the quantity part only. So the quality part also matters. So if let's say, for example, we sleep for a whole night, for example, 8 hours or 10 hours, when we wake up, sometimes we feel that very tired, like because I have many dreams when we sleep,
or maybe the sleeping position is incorrect. That's why we feel very tired even we sleep enough for 8 hours. And especially, I think that most of us have this habit. We like to snooze our alarm every day when we wake up. Snooze 5 minutes, 10 minutes, after that we just wake up. But actually, research have proved that when we snooze the alarm and wake up, the feeling actually is worse than we wake up straight away. So if possible, don't snooze your alarm and just wake up straight away. Feel and more energized. And ideally, actually we need about 4 to 6 cycle of sleep in order for us to recharge. Like an average of the one cycle, right, is about 90 minutes. So 4 cycle, which means that around 6 hours. So like just now, I see that some people have read 6 hours, 5 hours, 8 hours. Yeah, it's around that range, so that our body can fully recharge from that. Why sleep is so important, the good quality one, is because that it can help our brains to function properly, especially when making the decision, so that we have a clearer solution. Then next is also we can keep our emotion in check. We won't like sikit-sikit je kita akan rasa tak syok ke atau geram. Kadang-kadang kita kalau tak cukup tidur, memang kita mudah lepas geram je. Then next, the third one will be like yesterday Dato' Ili also said that if when we get the proper sleep, then we will rejuvenate our body cell. So it also will promote the cell metabolism in our body too. That's why sleep is not only about quantity, but it's also about quality. Now we only have a good sleep. Now, you understand about good sleep, then how about what's insomnia? Insomnia actually is the opposite of what is good sleep. Like based on the DSM-4, actually it has defined it, insomnia as difficult falling asleep, which means that you take more than 30 minutes to fall asleep. When you like lay on the bed, then you think of the things that you haven't settled, think of your assignment, think of your job, think of your work, and then you cannot sleep and take more than 30 minutes times. Then sometimes it's even you fall asleep, maybe you very hard to maintain it. Like maybe you will keep on wake up 2 to 3 times without any reason. Actually, this happened to me before because I really during the pandemic, I really don't know why I keep on wake up at the midnight, like 2 a.m. once, 3 a.m. once, and 4 a.m. once. I don't know the reason. This is also like kind of insomnia. Then and another thing is easy observed in our datuk nenek. Mereka suka bangun pada masa 4 ke 5 ke. Biasa datuk saya, dia akan bangun lebih kurang macam tu, pukul 4 atau pukul 5. Kerana mereka tak boleh tidur. And last one, of course, the most important one is even after you awake, you also feel that it's very unfresh, like very tired all the day. Okay, so when we come to the type of insomnia, it's like just our personality. Because like as a human, we have different type of the personality. For example, some of us is very introvert, some of us extrovert, then some is very emotion, or some is very illogical. So it's the same when it goes to the insomnia. Luckily, insomnia have 3 types only. So the first one is the transient insomnia, or we call it insomnia sementara. Usually it's actually lasts less than 1 week, like maybe a few days to 1 week times. It's like just kejap saja. Usually what will happen, why we have this transient insomnia is because like sometimes we have the jet lag, like we go for the business trip, then go for the overseas or maybe like outstation. We are not used to the changes of the environment. That's why we have this short term of the insomnia. Or even like maybe, tomorrow I want to interview, I need to interview, or maybe you need to confess with someone and you're very nervous. That's why you cannot sleep. But this after the incident, then you can sleep back lah. Then that's okay. So the second one will be the acute insomnia. Acute insomnia also named as like insomnia jangka pendek, because it's like about a few weeks time and up to 1 month. It's also commonly referred as the adjustment insomnia,
it occur like when we change a new job, because the job scope all will be changed as well. Like during the pandemic, right? Some of us suddenly don't have a job. Tiba-tiba tu muflis lah, tiba-tiba tu macam tak ada kerja lah. Itu semua juga akan jejas kita tu ketiduran. Then sometimes when we have like deadlines of some projects, we also feel very stressed. That's why we cannot sleep for that time. And usually it will last for a few weeks to months lah. If let's say when the project is settled and then all the things is already solved, then we will go back to a normal sleeping hour again. But one thing to take note here is, if the acute insomnia didn't really deal with it properly, it may evolve to the chronic insomnia. Because chronic insomnia which means that lasts from about a few months time to up to sometimes up to years. Because I have friends and clients, they really experience insomnia that can up to 5 years. That's that kind. That is actually usually will be associated with the chronic medical and psychiatric condition. Sometimes when like the acute insomnia happen because of like grief or some issue that unfinished business that didn't really solve properly. Now when go to chronic, then cause like because always think about this issue and then the person don't even know about actually it's about this issue if let's say we didn't discover much. So when the like unfinished business didn't deal with it properly, it will become the chronic insomnia and will affect us in our daily life. Because if let's say you observe, right, the people that have chronic insomnia usually will affect their daily life as well. Then it also the prestasi atau performance kat tempat kerja itu juga tak berapa bagus lah kalau macam ada chronic insomnia. Okay, so now, okay. What? Okay. So sorry, they have some lightning issue. And just now we have some electric circuit. Lucky is I think we'll be okay now. Okay. Let us continue from there. So just now we understand about the insomnia and then what is the type of the insomnia. Then now we will know that actually how common is insomnia is, because based on the research like Dalinawati and her colleague, right, they proved that actually the Asian and the Western general population experience insomnia actually is in the range of 11 to 50%, actually quite a lot. Then insomnia is the most common sleep disorder compared to others. About 30% of the adult experiencing short-term insomnia, and about 10% of the people have the long-lasting insomnia, which is just now the chronic insomnia. And in Malaysia, there are about round off like 34% of the general population were reported to have insomnia symptoms, and 12% had the chronic insomnia. And most of the insomnia basically is come from like the working environment, and they have actually less than the minimum 7 hours of sleep just because of the work-related stress as well. And based on the research of the Philip Global Sleep Survey in 2019, actually he said that almost 80% of the people wish to go for the improve their sleep, but unfortunately 60% of them didn't really get the professional help. So it's very we need to take note about this. Then when it comes to the risk factor for insomnia, right, if compare men and women, usually women have the higher tendency to get the insomnia, and also the pregnant lady as well as like orang yang lebih tua lah. Why pregnant lady or the men
pregnant lady or the woman will have higher chances to get the insomnia because of their body hormone changes at that time. And if let's say you pay attention, right, you will see that orang yang mengandung kan, mereka juga jarang boleh tidur dengan sangat lena kerana mereka perlu jaga bayi dia. Itu hormone change bagi mereka tak boleh tidur lena macam biasa. Dan juga sama dengan datuk nenek kita lah, mereka memang suka tak boleh tidur kat malam, tetapi mereka boleh tidur masa petang. Mereka biasa akan take nap lah dekat itu petang. Itu ada beberapa kategori yang akan lebih tinggi tendensi untuk mendapatkan insomnia. Then after that is the symptom. So symptom yang tadi kita sudah brief through sikit, macam kita lepas tu wake up juga unfresh ke, then cannot sleep then it also will cause the daytime sleepiness. We'll see that someone that they cannot very concentrate during the day or like sangat mengantuk ke, mengantuk or menguap. Saya sudah nampak ada orang dia menguap in front of computer. Then okay, that's because of like lack of sleep. Then loss of concentration. Like sometimes we can focus temporarily only. If let's say the sentence like too long, or then we lost focus already. Poor memory is like sometimes very forgetful, easy to forget this and that. Fatigue is like very tired. Always feel like want to sleep, but you cannot really sleep well. Then grumpiness is like you macam emotional tak begitu stable. You akan macam sikit-sikit dan akan lepas geram kepada orang. Kerana you sikit lah, you rasa tak syok. Tak tahu kenapa, you memang tak syok. Especially jam kan, kadang-kadang kita dalam itu jalan raya. Oh, itu driver sini macam ni. Oh, then kita akan marah lah. Itu adalah beberapa simptom yang kita ada kalau ada insomnia. Lepas tu ada consequences, apa akibatnya. So, this actually insomnia will affect our daily life as well. Because like just now I say, it will affect the daily, like our daily tasks. That's so that it also will decrease the job performance as well. Because during the day, we're not able to concentrate to like what boss say, what the lecturers say, and we're not able to perform the duty as per assigned. And sometimes even the absenteeism is also very high because of this insomnia. And research also have proved that actually insomnia are 2.5 to 4.5 times more likely to have an accident. So if let's say if not enough sleep and you need to drive for a very long journey, please let yourself to sleep at least, take a nap like power nap 10 minutes or 15 minutes before you drive to avoid any accident happen. Okay, so, and the second thing will be like our physical symptom. Higher chances of getting obesity, diabetes, heart disease, this kind of thing. Why we feel that have higher chances of getting the obesity or the diabetes is because like when we lack of sleep, we'll feel very hungry because this is the body hunger hormone grilling and less the insulin to be released in our body after we eat. Then when we're very hungry, we pergi makan, dan lepas makan itu kita kekurangan itu insulin in our body. That's why the things cannot be really digest well, especially those the glucose. Yeah, so this is the part. And kadang-kadang kalau kita tak boleh tidur, itu hati juga akan berdebar sangat cepat juga. Kalau you rasa lah, kadang-kadang akan macam itu panic attack. Dan itu tangan akan berpeluh juga kalau lebih serius tu. And next is a psychological symptom. Of course, very obvious is the negative mood changes, and then very easy to tired and have poor memory, like I said just now. And the most major one will be sometimes will lead to the depression also, because sometimes sleep actually is just symptom of depression, not necessary, but it's mainly linked to depression as well, or some anxiety disorder like the panic disorder. Okay. So just now we know about consequences. Now we understand about the cause of insomnia. So what will link to insomnia? Of course, has this few factors like the physical factor, psychological factor, media technology, and medication. Like the physical factor, sometimes like I say just now, the jet lag, and then switching shift at work, or your room is like too hot, too cold,
noisy, or even sometimes like very bright. Like now the light is so bright, it's not really suitable for us to sleep. And of course, when we have too little exercise or no exercise at all, or drinking coffee, this kind of thing, also will make us very have this kind of a sleeping disorder. Of course, no matter how the insomnia like have the linkage with our stress. Usually, we have stress about something in our daily life, even work, with the family members, relationship, or about our own personal growth like career, also will cause us insomnia and sometimes like depression or anxiety. And now everyone also have a phone, right? Phone is very common in our daily life. That's why we also like to scroll phone first before we sleep every night. So using device with this kind, like with the screen, will emit the blue light, also will affect our sleep as well. Of course, last but not least is like the medication. Different medication have different effect, especially those the recreation drugs like cocaine or ecstasy. This is not recommended as well. And not only these few factors only, of course there are still many more. Like yesterday from yang pencerama yang lain macam itu bebanan di tempat kerja ke, atau yang itu panic attack ke, atau itu burn out juga mungkin jadi itu contributing factor untuk insomnia. And yang itu yang akan link to insomnia itu takkan satu cause saja mungkin akan tambah beberapa itu factors bersama juga. So this is the causes of the insomnia. Okay. Maaf, penceramah ada masalah teknikal sekali lagi. Di sini saya ada satu pengumuman untuk dibuat. Kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang dapat menjawab dengan pantas dan tepat. Diharap bersabar untuk menunggu masalah teknikal daripada penceramah kita. Talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang dapat menjawab dengan pantas dan tepat. Okay, now we come back again. So just now when we talk about like understand about the causes and also like the consequences and so on, we have better understanding about this insomnia. Now we will go for the treatment or solution. But before this, we need to know that everyone is unique and there are many possibilities that could lead to insomnia. Sometimes the main issue may not be the insomnia, it's just the symptoms of it's just made a symptom of some psychological issue. Like I have a client before, he come and find me it's just because of the insomnia he facing. But after some exploration and so on, then we could only detect it actually it's because of the grief. Actually he lost his father like a few months before. At that time he feel that he okay already. Like all the things, all the ritual done already, he feel that he's okay. And then life is still need to move on. But because of that sudden changes, that actually impact his life as well, which caused him to have the insomnia. That's why there must be have some psychological issue behind to link to this part. Like I said just now, everyone is different. So the solution that may be suitable for you may not suitable to others too. But of course, you can pick the one that we feel that's more relevant to you. And if let's say you want to explore more about your issue, maybe you can get the help from the mental health professional. They will try to explore more with you to understand your problem and choose the best solution to you. And today, I will only share the solution like general, like for a reference. If let's say you or your friends or anyone that surrounding you have this kind of the insomnia issue, then maybe you can pick one and try and see.
Okay, so now we'll come for the first one. We call it cognitive behavior therapy. This CBT is very commonly used in our psychological assessment because it's proved to be very effective towards the insomnia and also some of the mental health condition as well. So in a layman term, what's CBT? Cognitive means that our thoughts, like our thinking, it will actually affect our behavior and also our emotion. Like you can see in this circle, like the negative thought will link to the unpleasant feeling and then also some unhelpful behavior. Just for an example, it's like for the insomnia, right? When we cannot sleep, we may have the kenapa saya tak boleh tidur masa ni? Dan saya mesti tidur sekurang-kurang berapa jam, kalau tak besok saya mesti tak boleh function lah. This kind of the thought start to arise, and then what will you feel? You will feel that frustrated lah, anxious lah, stressed lah, sometimes even panic attack. And then what you do? You will start to play phone or maybe text others, then change your sleeping position here or there, or sometimes mungkin akan lepas geram juga kerana you tak boleh tidur. This is the cycle if let's say you can see it, and sometimes we even will, when we play the phone and so on, right? We'll see the time. When we see the time, we are getting more anxious, and this cycle is like continue. So we use this cognitive restructuring, which means that it can use to break this cycle through identifying, challenging, and altering the thought and belief that contribute to insomnia. Of course, during insomnia, not only have this kind of thought, we may think of other things as well. But during the treatment, we will use this kind of the technique to help the person with insomnia to identify the unhelpful or dysfunctional thought. Once we have identified this dysfunctional or unhelpful thought, then we will replace it with a more realistic and more objective thought so that they can have a better feeling and also a better behavior, which that won't impact their life in a negative way. And of course, different mental health professional will have different kind of the approach or how the way to restructure the thoughts. It depends on your mental health provider, and hence here I won't go to in more detail. If let's say you want to know more, then maybe you can contact me personally or go look for some mental health professional on this part, how to change the unhelpful thoughts. The second one is we call it stimulus control. You know that if let's say those that people they have the insomnia, they will link the bedroom and their emotion like very frustrated. Every time I see the bedroom, then I feel very frustrated kerana malam ini saya tak boleh tidur lagi ke, malam ini boleh saya tidur ke, dan mungkin akan ada banyak fikiran dekat otak dia lagi. So we want to break this association. So what we can do is we try to avoid eat, sleep, or play on the bed. I know that most of us like to sleep on the bed, eat, and watch YouTube kan. Ya, itu adalah satu habit yang tak begitu galakkan lah. So if let's say you have insomnia, try to avoid this. Let your brain to train that the bedroom is only for you to sleep, for you to rest only. And if let's say you have the difficulty in sleeping, maybe you sleep for about 10 to 15 minutes, you still cannot sleep, then wake up. You just wake up and then go to outside to do some maybe reading or do something that can calm yourself. After when you feel that you like a little bit sleepy, then you just go to the bed so that your brain know bed is equal to sleep and won't let you have like a different kind of the association between them. Like the link is different lah. So this is called the stimulus control, bed equal to sleep. So if you cannot sleep, just wake up, then go to do the things that you like. When you feel sleepy, you just go back. Instead of you just stay on the bed and then you feel very geram and so on. That's not actually help at all. Of course, when we come to the next one is the relaxation technique as well. This is also part of the CBT because you want to like relax our mind. So actually research has demonstrated that
when we focus on the breathing, right, we have can be effectively reduce our feeling of the anxiety, stressful, and also anger. This is the true relaxation technique that I would like to share with you. Of course, first is we call it progressive muscle relaxation technique. This is a technique that involves the tensing and relaxing different muscle group. If let's say we want to do it in a full, usually we'll do it from either head to the toe or even toe to the head. But now because you can only see half of me only, so I will do it like part of it. But if let's say you want to know more, you can also search on the YouTube, because YouTube have a full and very detailed way to teach you how to do this progressive muscle relaxation. So let me introduce you some part like the easiest version. Now you can actually take a deep breath first. Of course, if let's say you are now sitting or maybe terbaring atas katil pun boleh. Cari tempat yang you rasa sangat sesuai. Lepas tu you like macam inhale, tarik nafas. Lepas tu slowly exhale. Okay, lepas tu kan. Then after that, you can slowly hold your hand, squeeze your hand here up to here. And then at the same time, you can inhale. Then slowly you relax. You can feel that your muscle here, when you up, you can feel that your muscle here is like squeezed, your arm and your hand, your muscle is squeezed. And then you hold for 5 seconds. Then after that, you just release. Then you feel your muscle. You can do this a few times, like you grab your lemon, squeeze it, and then you just relax. Okay, the next one will be your shoulder. Like this shoulder, you can try to do it like squeeze your shoulder, let it become like nearer to your ear, and then you also hold for 5 seconds. Then after that, relax. You can feel that your arm muscle here relax slowly. Of course, need to do a few times. If you don't mind, you can try it again. Like you see, tarik nafas, then itu hold on, dan lepas tu baru relax. You akan rasa itu tension tu semua relax dari itu shoulder sini. You boleh like try a few times lah untuk feel relaxed. You can find a place that you are really comfortable. Then the next one is like more easier. We call it breathing exercise, like 4, 7, 8. It's very easy to remember. Like when you inhale, tarik nafas, you kira sampai 4. 1, 2, 3, 4. Lepas tu you tahan dan kira 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu hembus nafas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berulang beberapa kali dengan itu 4, 7, 8. Then you can rasa tenang sikit, calm down your mind at least. This feel like breathing exercise may work for someone and may not work for someone. Because some of the clients say, I can feel that more calm after sometimes. But some may feel that, for me, it's actually the same. But you can try and see. At least this breathing exercise can reduce your anxiety level and stressful level at that moment, especially when you cannot sleep. And when we cannot sleep, like when we feel calm, then we are easy to sleep. But if we cannot sleep and then we start to panic, have more like frustration, then memang suka nak tidur lagi lah. So this is the breathing exercise that you may try it when you are free. Okay. So next is the mindfulness practice. First is the say goodnight to your device. Like we will say goodnight to our loved ones, say goodnight to our parents. So same, we also need to say goodnight to our devices. So when we want to go to sleep, you can put your device actually on the living room and not bring into your room, and let it really have a rest, because like your phone or your tablet also work for you for whole day already. So you need to also let them have a rest. Put it outside and don't keep on press the phone, especially during night. Especially 30 minutes before sleep. Let them have a proper rest first. Then second one is don't force yourself. Like sometimes when we force yourself, like you give more pressure,
And actually, this will make our panic level and stressful level even higher because we force it. Then we feel, ayo, kenapa saya tak boleh tidur lagi ya? Then macam-macam itu emotion sudah datang lagi lah. Then we don't force it, we try to accept it. You can treat it as your friend. For example, when your friends come, right? When your friend come and then visit you, you will like play with these friends until late night. So like this insomnia come again, then maybe you oh, today insomnia come again. Okay, well, I spend time with him or her a while first, and not so fast to like push it away or treat it as like enemy. If not, we really need more time and more effort to really bertentangan dengan dia. So we just accept, oh, okay, insomnia lagi, okay lah, tak apa lah, macam tu. Try and see. And then of course, it's like the body scan meditation. When we heard about meditation, right, it's not means that, oh, we need to blank our mind. Apapun tak mau fikir, tak mungkin. Karena tiap-tiap saat kan, kita mesti ada barang dekat otak kita. So we say that like this body scan meditation, it means that we put the sensation on our body part. Like you can also scan from your head to your toe, and I feel that, oh, like my body, my arm or my shoulder macam sangat ketat ni. So kita relax lah. Atau itu macam kita tu tangan sangat panas ke, sejuk ke, atau gatai ke kadang-kadang. Right? Sometimes also feel that very heavy. You can scan from your body, from your head, slowly move down to your shoulder here. Yeah, shoulder here usually will be like more tense because we have a lot of work, and especially work in front of the computer one. Then slowly you will like relax, feel it body by body. Of course, it's very normal that your thought or your mind will wander around here and there. So at this moment, you need to pull it back, gently ask it back. Focus back on your breathing and also the body sensation. Of course, like for a new beginner, maybe it's a little bit challenging for you to do so. Then maybe you can also find this kind of the meditation, guided meditation on YouTube. Have in Malay version also, also have in English version. So the most important thing is when we do the mindfulness practice, what we do is we observe the thought come and go. It's just like the bus come and then go without we night on the bus. So we don't respond to the thought. We just observe it and then let it go. It's simple like, oh, malam ni saya tak boleh tidur lagi. Okay, I see that. Okay, lepas tu itu thought bukan akan lari. Kenapa saya tak boleh tidur? Dan saya macam mana saya boleh tidur? Itu thought macam come and go. It's a kind of meditation. But you jangan respond. Jangan respond maksudnya you macam, yo kenapa tak boleh tidur? Yalah, kerana saya tadi macam mana, kenapa saya buat ni? Then start to blame yourself and so on. That one is called response. We try to avoid this. Of course, if let's say this kind of the video you need, I can send the link later as well. If not, you also can find it on the YouTube because with the guided one, it's easier for us to practice the meditation. Then next is the practice good sleeping habit. Like I said just now, the conducive environment also is very important for us to fall asleep. For example, the light. If let's say the light is very bright, then we must affect our sleeping quality as well. So try to cover your window with the dark curtain, make it very dim. Don't even have the small light there. I know some maybe need the small light so that can see properly. But if possible, if let's say you really have insomnia, then try to maybe cover it with something, make the room like dimmer, so that it's easy for you to sleep. And next is like smell. Smell also very important, the aroma. Like someone will spray the lavender oils on the pillow, or maybe use the essential oil diffuser. Yang tu aroma yang sangat harum tu makes them to like calm their mind. And some even of the this essential oil also have the increase the immune system effect as well. When we can calm our mind down, then we are easier to fall asleep. Of course, you also can read some good book to calm your mind because book can make us to relax some of tension sometimes. But of course, the books that you read need to be chosen properly.
like you don't choose the books like very horror or those suspense one, make your mind is more active. You can choose a book like one of the book that I have read before is like Goodbye Things. Is by one of the Japanese actually is by the Fumio Sasaki, if I didn't remember wrong her name, to decluttering our life and our mind to make room for what is important and try to focus what is important in our life only without putting too much focus on the outside. This is like one of the good books that I've read before. Okay, and of course, as I read, you maybe also can do some journaling or some planning for tomorrow maybe. So you have clearer a schedule and know what to do next. Then of course, it's like the get up and go to the sleep at the same times. It's like train our our body, our internal clock to function the same way. Like no matter what time you sleep, and then the next day you need to like wake up at the same time as well. Saya rasa boleh belajar dengan ibu bapa kita lah. Mereka memang pukul berapa tidur, memang boleh macam pukul 6 ke 7 mereka mesti bangun dah. So this is the part that we can train ourselves as well. Then the last one will be like caffeine. If possible, you can stay away from those maybe tea, coffee, or even boba tea, especially like 8 hours before you sleep or 4 hours. Not have to drink, right? But inside those boba tea or coffee actually have the caffeine. Caffeine will block one of the hormones that in our mind, but in our brain, which is called adenosine. Adenosine actually is a sleep-inducing hormone, but this caffeine will block this adenosine receptor, make us very alert and very hard to sleep. That's why, if possible, we try to avoid this caffeine. If let's say you want to drink milk or maybe drink warm water is more recommended compared to the coffee lah. And if let's say you really want to drink coffee, drink it at the early morning. That's okay. But like afternoon or night, then it's not recommended. Okay. The last one actually will be like because some of the doctor they will prescribe the medicine to aid their patient to sleep better. Then based on some research and also I have asked the pharmacists, they actually have told me that when the medicine that we can buy from the pharmacies actually is like melatonin has this antihistamine or valerian, like this kind of thing is like a supplement only more than it's not really the medication for sleeping lah. Then those that really the medication is cannot simply buy from the pharmacy. We need to prescribe from our healthcare provider to get this pill. But this is something that need to take notes. The effect of the pill is very fast because you can sleep after you take the pill after maybe 30 minutes already effective. But over-counter and prescription, the sleeping pill or even supplement will cause this side effect like constipation, diarrhea, dry mouth, headache, muscle weakness, digestive problem, heartburn, and nausea. And the most important one is will cause the addiction in that. Like I have client told me before, if I don't have the pill, sleeping pill, I cannot sleep. Then slowly we can use like some technique to help her to minimize the intake of the supplement. Because after we eat, right, also will cause us blur the next day when we wake up. So also will affect our daily tasks as well lah. So it's not really recommended if possible, unless you have a very urgent meeting or very important things you want to settle tomorrow, then you only maybe can take some supplement to help you to sleep better. Right, just now I have said for a lot of the solution, then maybe I can do a short summarization first before we want to end our session for today. Then like first what we can do is we have the mindfulness practice. Like I said just now, you observe your thought, come and go, or put the focus on your body sensation or the breathing only. Then the second one is a breathing technique. The 4-7-8 and also the progressive muscle relaxation. You can try it at home. Then the third one is change your thought, because there are many dysfunctional thoughts and which
could link to affect your emotion or behavior. But of course, this thought maybe needs some help from the mental health provider. Then the fourth one will be practice a good sleeping habit, like I say just now. Make your room more conducive, like only sleep only when you feel sleepy at your room, and then make your room bright, make your room like cold as well. How say cold not necessarily means that you need to on the aircon. Can be just ceiling fan or the standing fan only. As long as you have a good air ventilation there, then that will be good enough. Of course, if let's say you practice all of this kind, the approach that I have mentioned just now, you feel that it's not really useful, then it's good that you talk to some expert or some mental health professional regarding this, or find someone that you trusted to talk, because not everyone they really understand your condition, and sometimes they may even make the thing worse if let's say they don't really understand your condition. This is a thing that you can do. Therefore, don't practice, don't panic. Like when you have start to have this kind of the negative emotion arise, can start to practice the breathing technique. And then don't sleep in the bright, noisy, or poor ventilation environment, like I said just now. Sit at the dimmer room environment. Then put the electronic devices in the room outside, which means that even sometimes cannot outside, then maybe further away from you is better, because the blue light emits really will disturb the the sleeping induced hormone. We call it melatonin. Then we also don't rely on our medicine. If not, we addict lah. We need to eat only can sleep. If not, we cannot sleep. Of course, the last one is most important, is don't blame yourself, because it's not your fault if let's say you cannot sleep. Sometimes it's just because of the physical environment or some psychological issue that haven't settled. That's why you cannot sleep only. That's it. So before I sleep, right? So I want to say that ada orang tak boleh tidur sebab ada insomnia. Ada orang tak boleh tidur sebab ada internet. Anda pula bagaimana? So I will pass the floor back to the moderator for the Q&A session later. Terima kasih Cik Zeslin atas perkongsian yang sangat menarik. Sekarang kita teruskan pula dengan sesi soal menjawab bersama penonton. Jika ada sebarang soalan, boleh kemukakannya di ruangan komen. Soalan pertama daripada Nur Azlina Muhammad Nur. Remaja sekarang suka main phone hingga larut malam atau awal pagi. Adakah ini termasuk dalam insomnia? Adakah perkara ini sihat bagi mereka? Okay, thank you for your question. Okay, this is very good question. So now, because we have phone, then we will play until very late night, right? This actually is like one type of the sleeping disorder. We call it as the delayed sleep phase syndrome, which short form is called DSPS. It's not really insomnia. Then what's the difference with the insomnia is they will sleep, but they cannot sleep early. They will sleep at, for example, 4 a.m., 5 a.m. in the morning until the next day. But they did not mean that they cannot sleep. They just sleep delay only. Of course, if let's say want to say sehat tak sehat, is depends on the remaja itu anak itu ada affect the study or not. If let's say affect, then of course we need to take care lah. Then, but if let's say this kind of thing in the long term, then it's not recommended. Maybe you can slowly to shift it back. Of course, when you shift it back, right? Macam dia sekarang tidur pada pukul 4 ke 5 ke, dan masa kita shift it back, kita mungkin akan adjust sikit. Macam, hari ni kita tidur pada pukul 3. Dan lepas tu pukul 2. Dan lepas tu pukul 1. Takkan macam, saya sekarang tidur pada pukul 4 atau 5, dan sekarang saya nak shift balik pukul 10 saya nak tidur. Kita itu brain tak boleh function lagi. Dan kalau saya tahu itu adalah kalau related dengan itu phone kan, mungkin juga boleh ada macam sikit tindakan dengan itu, macam duration bagi dia untuk main phone sampai bila saja. Juga mungkin salah satu cara untuk bagi dia tidur lebih awal sikit.
Terima kasih Cik Jaslyn. Daripada jawapan Cik Jaslyn, kita boleh agak bahawa kita boleh tahu bermain telefon ni adakah penyebab insomnia ataupun tidak. Dan kita boleh tahu bahawa kalau kita selalu main phone hingga larut malam, kita boleh shift dia slow-slow, macam tidur awal pagi, macam kita selalu tidur pukul 5, try shift to 4 AM or 3 AM and it will get better by time. Soalan seterusnya. Okey, daripada Harshadan Norman Suresh, saya selalu suka study pada waktu malam dan lebih fokus. Tapi pada waktu pagi saya tak boleh fokus dan cepat mengantuk. Adakah ini insomnia? Okay, this one actually is more a little bit like just now I say it's like the delayed sleep phase syndrome as well, but it's not really considered as insomnia. It's about our internal body clock because we don't have a called circadian rhythm. Then everyone is different. So for example, some people they like to focus, like wake up in the early morning. Then some people they like to stay up the late night. So as long as when you sleep, you get enough to rest, and the next day you feel fully fully recharged and won't affect your daily life, then should be okay for you. If let's say this is your habit for some times already lah. Then if let's say you feel that already affect your daily life and then macam mengantuk ke ada apa, then maybe to slowly move back lah. Yeah, this is part of the answer. I'm not sure that do I answer your question or not. Terima kasih Cik Zaslin. Daripada jawapan tersebut, kita boleh tahulah kalau kita mengantuk dan tak fokus pada waktu pagi tu bukan sebab insomnia. Tapi kadang-kadang sebab habit kita sendiri or it is because our internal body system. Soalan seterusnya kalau ada lagi. Okey, adakah pengambilan pil tidur dapat membantu masalah insomnia ini? Pengambilan pil secara berlebihan juga boleh memudaratkan. Apa pendapat Jaslyn tentang ini? Okay, kerana pengambilan pil tidur ni kan, like just now I say, itu medicine dia itu sangat efektifnya sangat cepat. Lepas kita makan, kita mungkin boleh tidur pada lepas 30 minit, kita sudah boleh tidur. Tapi kalau sepanjang masa macam if this continue for a very long time, then we will like start to rely on this and dependence on this. Sometimes when we eat, right, we maybe need to eat one pill only, then we can sleep. But slowly, if let's say we start to kedagi ke apa, then slowly we will eat more. For example, now one is not enough for me already. I need to eat two, or maybe more, and I need to eat three. That's the getting more and more that we need in this kind of the situation. So if let's say possible, unless tomorrow we really have some things urgent or something important we need to attend, then okay, we can eat once. But try to aware that don't eat it so frequent, like every night or every 2 or 3 days, then you need to eat. If not, then you cannot sleep. Because sleep is very natural things. Since the day that we're born, we know how to sleep, right? So it's very common for us to sleep. Just sometimes we have some stress or some psychological issue that we cannot sleep. It's recommended that pair up with some like the CBT that I mentioned just now, or some natural therapy to help you instead of just solely depends on the medicine only, like can pair up. After that, then the medicine intake can be minimized as well. Hope that I have answered your question. Terima kasih Cik Zaslin. Jadi penting ya kalau tidak mengambil selalu pil tidur itu. Kalau boleh kalau kita makan hari ni 2-3 hari lepas tu kita skip, jangan makan. Kalau teruk sangat tak boleh tidur baru ambil. Okey, ada soalan lagi ke? Nampaknya itu adalah soalan terakhir untuk Cik Jaslyn. Terima kasih Cik Jaslyn. Satu perkongsian yang sangat menarik tentang insomnia. Kita dapat tahu yang insomnia adalah pengalaman tidur yang tidak cukup ataupun tidak berkualiti. Dan kita juga perlu tahu bahawa insomnia ni ada 3 types, which are transient, acute dan chronic. Selain itu kita juga perlu tahu bahawa penting untuk mendapatkan tidur yang cukup, or we call it good sleep. Oleh itu sahaja ceramah daripada Cik Jaslyn. Terima kasih banyak-banyak. Sebelum kita ke ceramah seterusnya, saya ada satu pengumuman untuk dibuat. Kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Majlis diteruskan lagi dengan penceramah kita yang terakhir, iaitu Puan Yusri Zawati binti
Bismillah. Kesihatan mental 2019 ada satu agenda besar dalam negara mereka. Kalau kita tengok dekat UK bagaimana Prince William, Prince Harry mula menjadi orang kata front line main media untuk berbicara tentang mental health. Tapi bagaimana di Malaysia? Sebelum kita meneruskan seminar kita pada petang ini, saya ada satu pengumuman untuk dibuat. Kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Majlis diteruskan lagi dengan penceramah kita yang terakhir iaitu Puan Yusrizawati binti Yusof dengan tajuknya Keganasan Rumah Tangga. Untuk makluman para hadirin, Puan Yusrizawati merupakan seorang pegawai kanan polis dalam Jabatan Siasatan Jenayah selama 4 tahun sebelum bertukar ke bahagian pelesenan daerah selama 5 tahun. Majlis tanpa melengahkan lagi mempersilakan. Okey. Terima kasih saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Abdul Rashid bin Muhammad, Pensyarah Kaunseling Organisasi Universiti Sains Malaysia, pemimpin-pemimpin tertinggi dan ahli pengakap, pensyarah-pensyarah Universiti Sains Malaysia serta semua peserta yang menghadiri seminar Kebangsaan Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental pada petang ini. Okey, sebagaimana yang diperkenalkan oleh saudari pengacara majlis tadi, saya Yusrizawati binti Yusof, pelajar sarjana Kaunseling Universiti Sains Malaysia, diberi peluang pada hari ini untuk berkongsi sedikit ilmu yang saya ada kepada para peserta berkaitan dengan keganasan rumah tangga yang mana saya rasa mungkin memberi sedikit manfaat untuk kita semua.
Okey, baik. Apabila kita bercerita berkaitan keganasan rumah tangga ni, selalu yang akan muncul secara automatik di fikiran kita adalah pergaduhan suami isteri. Itu biasa. Itu yang selalu kita dengar. Okey. Tapi kat sini saya akan sentuh stigma itu sekejap lagi, di mana kita akan rungkai satu persatu secara keseluruhannya. Apakah yang dimaksudkan dengan keganasan rumah tangga ini? Apa taksirannya, apa seksyen atau hukuman dia, dan apa tindakan yang boleh kita buat apabila kita berhadapan dengan situasi ini, ataupun mungkin kita tahu orang lain berhadapan dengan situasi ini. Okey, baik. Saya teruskan dengan taklimat saya, ceramah saya pada hari ini berkaitan dengan keganasan rumah tangga. Okey, isu ini sebenarnya telah lama dikesan pada tahun 1960-an lagi. Walau bagaimanapun isu ini sering tidak diketengahkan, sering tidak dimaklumkan, terutama sekali mungkin kepada orang luar ataupun kepada pihak ketiga, kerana mereka fikir benda ni benda yang terlampau peribadi untuk dikongsi. Okay? Kebanyakan mangsa dalam keganasan rumah tangga ini juga adalah wanita, yang mana pemangsa itu mungkin juga dikenalinya, mungkin suami, bekas suami, atau yang duduk di dalam organisasi rumah dia itu sendiri. Okey, masalah ini juga merupakan satu masalah sosial pada peringkat masyarakat lah, tak kiralah bangsa, agama, pangkat, status ekonomi, tak kira miskin, kaya, siapa saja boleh mengalami isu keganasan rumah tangga ini. Statistik peringkat global dan nasional menunjukkan golongan wanita merupakan golongan yang paling berisiko. Nanti kita akan tengok kenapa wanita adalah golongan yang paling berisiko untuk menjadi mangsa keganasan rumah tangga. Okey, dan mengapa dia berlaku? Ia berlaku apabila pasangan dia cuba untuk mendominasikan atau cuba untuk menguasai pasangan yang lagi satu lagi. Okey, baik. Kita lihat dulu kepada bentuk keganasan rumah tangga. Okey, dalam kajian Maizaituh dan rakan-rakannya pada 2008 mengkategorikan beberapa bentuk keganasan rumah tangga, di mana di sini ada 5 yang boleh saya senaraikan, iaitu penderaan berbentuk psikologi atau emosi, fizikal, seksual, sosial dan juga dari segi keuangan. Okey, kita lihat satu persatu. Dari segi psikologi ataupun dari segi emosi dia, apa yang dimaksudkan dengan penderaan emosi? Baik. Penderaan emosi, next. Okey, penderaan psikologi ini okey, penderaan psikologi ini melibatkan ugutan. Di mana ugutan ini mungkin dilontarkan melalui kata-kata, yang mana apabila dilontarkan melalui kata-kata dia akan memberikan kesan emosi dalam diri dia. Mungkin dia teringat-ingat suami dia melontarkan kata-kata ugutan berbentuk mungkin kalau kau tak balik rumah aku akan tikam kau, sebagai contoh. Ini akan memberi satu efek kesan kepada emosi dia, ugutan. Okey, penghinaan. Okay, mungkin daripada konflik yang berlaku kan, pertikaian mulut yang berlaku antara suami isteri kan, jadi timbullah kata-kata ataupun perkataan-perkataan berunsur penghinaan, menyebabkan gangguan psikologi dia, emosi dia. Okey, menjatuhkan maruah wanita itu sama ada di hadapan ayalat ramai ataupun mungkin di hadapan ibu bapa dia ataupun anak-anak dia. Ini sudah juga salah satu bentuk psikologi. Selain itu, gangguan melalui telefon ataupun mungkin gangguan lucah dan sebagainya ataupun ugutan melalui panggilan telefon. Ini juga boleh dikategorikan ataupun termasuk di bawah gangguan psikologi. Okey, apabila kita berbicara mengenai bentuk keganasan fizikal, iaitu fizikal, benda yang kita nampak kan, mungkin kat sini kata menumbuk, memukul, menendang, menggigit, apa-apa saja yang boleh ada kesan pada badan kita. Ini juga boleh kita kategorikan di bawah penderaan fizikal yang mendatangkan kesakitan kepada mangsa. Apabila dia menendang, sebagai contoh, menendang di bahagian perut, ya betul kita tak nampak kesan kecederaan dia, tapi efek dia mungkin akan menyebabkan ginjal dia pecah dan sebagainya. Ini juga mendatangkan kecederaan
kepada dia, kesakitan kepada dia. Ini juga di bawah kecederaan fizikal. Okey, menghalang keperluannya seperti untuk makan, untuk minum dan sebagainya. Ini juga akan menyebabkan kesakitan kepada mangsa. Baik. Penderaan yang ketiga adalah dalam bentuk seksual. Ya, di mana dia mungkin dipaksa untuk melakukan sesuatu yang berbentuk seksual tanpa kemahuan diri dia sendiri, ataupun sesuatu yang akan menyakitkan dia apabila satu hubungan itu berlaku. Ini dari segi seksual, ya. Okey, baik. Seterusnya berkaitan dengan bentuk sosial. Dari segi sosial. Okey. Dari bentuk sosial, mungkin dia dihalang untuk melakukan aktiviti-aktiviti sosial seperti sebelum ni mungkin dia pernah berjumpa dengan rakan-rakan di luar, ada me time dengan kawan-kawan dia kan. Tapi disebabkan had atau kawalan yang dikenakan ke atas mangsa menyebabkan tindakan itu tindakan yang selalu dia buat tu tidak berlaku. Itu mendatangkan satu penderaan sosial ke atas diri dia. Antara lain juga mungkin dia juga dihalang daripada terus mendapat akses daripada pendidikan, kesihatan, makanan dan sebagainya. Ini juga merupakan sosial, penderaan sosial. Okey, baik. Dan yang terakhir dari bentuk keuangan. Okey, dari bentuk keuangan. Di mana dalam bentuk keuangan ni mungkin mungkin dia dihalang untuk mencari pekerjaan, atau dihalang untuk menyimpan wang dia sendiri di dalam bank, ataupun mungkin apabila dia dapat gaji dia diambil oleh pasangannya. Ini adalah salah satu bentuk di mana penderaan kewangan berlaku. Selain itu, antara contoh lain adalah kegagalan untuk menguruskan keuangan dalam institusi kekeluargaan. Mungkin dalam rumah itu terlalu ramai anak, pendapatan juga kecil menyebabkan sukar untuk membahagikan keuangan. Jadi timbul tekanan kepada si isteri, mungkin disebabkan itu akan timbul konflik kat situ. Jadi mungkin sekiranya konflik itu tak dikawal dengan baik akan mencetuskan kepada insiden keganasan. Okey, baik. Seterusnya, kita lihat kepada punca-punca mengapa berlakunya keganasan rumah tangga ini. Okey, selalunya kita tengok kat situ berdasarkan kepada tradisi, struktur sosial, nilai masyarakat yang mengatakan lelaki ini adalah ketua keluarga. Lelaki ini adalah pembuat keputusan dalam rumah dia. Jadi disebabkan kuasa tersebut yang ada, jadi kuasa itu sekiranya disalahgunakan menyebabkan tertindasnya pasangan dia. Yang poin kedua, ketidaksamaan kuasa perhubungan secara lelaki dan wanita ini boleh menyebabkan wanita sering menjadi mangsa keganasan. Yang ketiga adalah sikap masyarakat yang sering menganggap wanita dan kanak-kanak perempuan ini sebagai satu kaum yang lemah. Stigma masyarakat. Disebabkan itu mereka akan menindas pasangan mereka, anak-anak mereka. Selain itu, antara faktor lain, pelaku ini di bawah pengaruh alkohol ataupun di bawah pengaruh dadah. Ini sering kali kita lihatlah. Macam semasa saya bertugas di salah satu daerah di Pantai Timur pun, sering kali saya dengar kes-kes yang melibatkan anak mengunggut ibu, mengunggut bapa sebab nak duit. Dia tak kerja dah tapi dia minta bapa dia yang tak kerja tu pun minta duit. Sebab dia nak beli dadah, nak beli pil. Yang mana pil dekat pada ketika itu sangat murah. Macam kita beli gula-gula, senang kan? Senang. Jadi disebabkan dia tak dapat duit, dia mengamuk, macam-macam cara yang dia ambil, apa sahaja barang yang ada di kawasan ataupun di dalam rumah dia tu dia gunakan sebagai senjata untuk mengunggut kedua ibu bapanya. Ini sering kali berlaku, kan? Yang mana disebabkan oleh pengaruh dadah. Mereka fungsi otak mereka tidak dapat berjalan dengan baik. Perasaan cemburu mungkin disebabkan telefon kan, pasangan dapat melihat kecurangan yang berlaku kan, jadi isu timbul konflik dan seterusnya, insiden keganasan berlaku. Sifat panas baran.
disebabkan sifat panas baran yang tidak dapat dikawal dengan baik menyebabkan keganasan ini berlaku. Seterusnya adalah faktor keuangan. Faktor keuangan mungkin disebabkan oleh pendapatan yang kurang, faktor ekonomi, dan pada ketika ini juga PKP kan, mungkin ada yang diberhentikan kerja. Jadi kat situ pun anak ramai menyebabkan sukar untuk dia mencari faktor keuangan untuk menyara anak-anak dia, menimbulkan tekanan dalam keluarga mereka. Okey, baik. Seterusnya kita pergi pada kesan. Kesan yang dialami oleh mangsa. Apa yang dia alami setelah dia berlakunya insiden keganasan terhadap diri dia. Okey, antara salah satunya dia akan menanggung kesakitan lah kan, kecederaan yang dia alami, masalah kesihatan, sekiranya makin teruk lagi mungkin boleh mengakibatkan kematian ke atas diri dia. Okey, sekiranya dia tak melakukan tindakan yang bijak setelah insiden tersebut berlaku. Selain itu juga boleh menyebabkan trauma, perasaan takut, tekanan perasaan, dan juga motivasi diri dia akan menjadi semakin rendah kan. Orang yang trauma ni mungkin kalau dia trauma daripada dia kecil, sebagai contoh, daripada dia kecil dia dah lihat ibu bapa dia bertengkar, ibu bapa dia bergaduh, bertumbuk dan sebagainya. Jadi apabila dia dewasa, trauma yang ada dalam diri dia tu semakin menebal. Mungkin setelah dia berkahwin pun dia akan ada lagi perasaan takut apabila suami meninggikan suara, dia akan jadi takut, menangis dan sebagainya. Itu trauma yang dia alami. Okey. Menanggung risiko kehamilan dan jangkitan penyakit HIV atau AIDS serta jangkitan kelamin yang lain lah. Ya, ini mungkin disebabkan oleh kejadian rogol yang berlaku di dalam institusi keluarga tersebut. Sebagai contoh, mungkin bapa tiri merogol anak-anak, okey, ataupun abang merogol adik dan sebagainya lah, ya. Disebabkan perkara itu dia terpaksa menanggung risiko kehamilan. Okay. Dan yang seterusnya dia akan rasa mungkin dipandang hina oleh masyarakat dan kehilangan harga diri. Ya. Masyarakat kadang-kadang mereka selalu jump to conclusion. Dia orang tak tengok apa yang berlaku sebenarnya kan. Jadi mangsa selalu akan dipandang negatif oleh masyarakat. Okey, baik. Seterusnya, mengapa masih bertahan? Mengapa mangsa masih lagi bertahan? Okey. 18 hingga 74% wanita yang menjadi mangsa keganasan rumah tangga ini, okey, akan kembali menjalinkan hubungan dengan pemangsa mereka walaupun didera. Okey, ini kajian yang dilakukan oleh Frey dan Kennedy ya. Mereka akan menjalinkan hubungan kembali dengan pemangsa mereka. Okey. Mangsa KRT ini juga mempunyai personality pergantungan diri kepada pemangsa mereka, ataupun mereka merasakan diri mereka tu rendah, tak boleh nak berusaha sendiri. Mereka perlukan pertolongan daripada orang lain untuk menanggung mereka. Dia rasa rendah diri, dia tak boleh nak motivasi diri untuk cari kerja, tak boleh, dia nak bergantung dengan orang lain. Itu sifat mangsa KRT. Okay. Mereka juga menafikan dakwaan bahawa mereka adalah mangsa dan beranggapan keganasan ini berlaku hanyalah perkara-perkara kecil saja, perkara yang sementara saja, yang remeh saja. Jadi dia orang bukan mangsa, dia kata. Dia hanya pergaduhan sedikit antara suami isteri. Okay. Dia rasa benda tu simple, biasa, okey bagi dia. Right? Okay. Dia tidak dapat melihat bahawa mangsa keganasan ini adalah sesuatu yang sangat bahaya terhadap kesihatan fizikal dia, kesihatan mental dia, serta anak-anak dia yang melihat kejadian tersebut. Okey, dia walaupun dia sakit, dia tahan juga kesakitan dia itu. Okey, walaupun emosi dia terganggu, dia akan tahan juga sebab dia rasa dia dah tak ada dah tempat bergantung selain daripada pemangsa, iaitu suami dia. Okay. Dia tak lihat yang anak-anak dia nanti satu hari nanti akan trauma dengan apa yang mereka lihat, apa yang mereka lihat ibu bapa mereka buat, yang terjadi dalam rumah mereka. Okey, selain itu stigma masyarakat berkaitan dengan seorang wanita yang berstatus
janda ataupun ibu tunggal. Mereka akan kata pandang serong dengan orang yang berstatus ini, kan? Sedangkan ini stigma yang sering sangat kita dengar, kan? Stigma negatif yang sering kita dengar. Okey, selain itu ada juga wanita yang bimbang hak penjagaan anak dia akan terlepas kepada pemangsa. Ini mungkin berlaku kepada wanita yang mungkin tidak ada pendapatan, yang mana 100% mungkin ditanggung oleh suami dia, ataupun mungkin pendapatan dia lebih rendah daripada suami menyebabkan dia bimbang sekiranya penceraian berlaku, anak-anak akan dapat pada pemangsa. Okey, baik. Seterusnya, kita pergi kepada mengapa keganasan rumah tangga ini berterusan. Okey, dekat sini Walker dalam Circle of Violence menyatakan ada 3 fasa, iaitu fasa pertama iaitu fasa peningkatan tekanan. Alright, fasa peningkatan tekanan. Fasa kedua adalah fasa insiden keganasan, okey, dan fasa ketiga adalah fasa untuk berbulan madu. Okay, kita pergi kepada satu persatu fasa. Fasa yang pertama adalah tension building. Okey, pada fasa ini suami atau isteri akan saling menyerang antara satu sama lain dengan kata-kata kesat, tuduhan, ugutan yang mungkin akan menyakitkan hati antara mereka. Mungkin disebabkan oleh masalah kecil je tapi dia jadi besar. Masalah simple-simple je tapi jadi besar. Sebab saya kata kat awak, awak kata kat saya. Pergaduhan kecil ini berlaku selalunya bila dah berlarutan, wanita akan menjadi pasif lah. Dia akan jadi pasif, mungkin dia berada dalam ketakutan disebabkan oleh ugutan-ugutan yang sering berlaku, dan dia mungkin akan mendiamkan diri, okey, dan dia sedaya upaya untuk tidak mencetuskan kemarahan pemangsa pada waktu ini. Okay. Mereka juga, mangsa pada waktu ini juga mungkin akan menyalahkan diri dia sendiri kerana tak dapat nak kontrol, tak dapat nak kawal keadaan daripada terus berlaku. Okey. Namun mungkin kemarahan lelaki ini atau kemarahan pemangsa ini biasanya akan berterusan dan akan meningkat mungkin sehingga tidak dapat dikawal. Okey. Sekiranya tak dapat dikawal, maka dia akan pergi ke fasa yang kedua. Okey. Namun apabila mungkin ada komunikasi, tolak ansur pada fasa yang pertama, mungkin tak akan pergilah pada fasa yang kedua ini. Mungkin ada komunikasi yang berkesan antara kedua-duanya. So terhentilah cycle ini, terhentilah sekitaran ini. Okay, walau bagaimanapun sekiranya ia tidak dapat dikawal, dia akan pergi kepada fasa yang kedua, iaitu fasa insiden keganasan. Okey, pada fasa yang kedua ini adalah fasa di mana tekanan ataupun stres ini semakin memuncak, okey, sehingga ke tahap yang maksimum dan berakhir dengan keganasan. Okey, ia biasanya ni berlaku mungkin ada masalah-masalah luaran, masalah-masalah yang dah lama ataupun masalah emosi suami itu sendiri, dan kadang-kadang dia bercampur-campur, tak ada kena-mengena pun dengan masalah dengan isteri dia, tapi apabila bercampur dengan emosi suami yang tidak menentu menyebabkan insiden keganasan ini berlaku. Dia melepaskan tekanan dia kepada isteri atau anak-anak dia. Okey. Pada ketika ini mungkin penderaan fizikal, seksual ataupun yang paling teruk lagi berkemungkinan pembunuhan pun boleh berlaku. Okey. Baik, sekiranya mangsa pada ketika ini mengambil langkah bijak, kan, apabila dia telah disakiti, dia membuat laporan polis dan sebagainya, maka tiadalah fasa yang ketiga. Sekiranya masih lagi bertahan, sekiranya mangsa masih lagi bertahan, maka circle ini akan berterusan masuk ke fasa yang ketiga, iaitu fasa untuk berbulan madu. Okey, dalam fasa ketiga ini dia kembali di mana suami ataupun pemangsa mula untuk meminta maaf. Mangsa akan menjadi pemaaf. Suami akan mengatakan atau pemangsa akan mengatakan sangat menginsafi apa yang dia telah buat pada isteri dan anak-anak, menjadi sangat penyayang, akan berjanji tidak akan melakukan perbuatan itu lagi di hadapan anak-anak. Okey? Mangsa pada ketika itu mempercayai kasih sayang yang diberikan oleh pemangsa. Mungkin mangsa memberikan reward, hadiah, bunga,
coklat kepada wanita tersebut atau kepada mangsa tersebut untuk memujuk. Okay? Wanita ini akan timbullah rasa bersalah dia sekiranya dia tak terima. Suami dah bagi reward, dah bagi hadiah apa semua, bagi bunga coklat. Kalau tak terima rasa bersalah, rasa tanggungjawab sebagai seorang isteri ni nak jaga kebajikan suami dan anak-anak. Macam mana dia rasa bersalah. Nak tak nak, dia terima dengan hati yang terbuka. Dia maafkan pemangsa yang pada sebelum ini telah menyakiti dia. Okey. Jadi kitaran ini akan terus berterusan. Sekiranya tiada tindakan yang diambil lah daripada fasa pertama, kedua, ketiga dan balik pula pada fasa yang pertama, peningkatan tekanan balik. Sebab itulah perkara ini berterusan selamanya. Okey, baik. Kita teruskan dengan akta, maksudnya kepada perundangan. Apa yang melindungi wanita tersebut ataupun mangsa tersebut, dari sudut perundangan. Okey. Penggubalan akta, kerajaan sangat prihatin berkait dengan isu ini dan telah menggubal Akta Keganasan Rumah Tangga ataupun Akta 521 dengan mengambil kira pandangan daripada agensi-agensi berkaitan, NGO dan sebagainya. Akta ini dikuatkuasakan pada 1 Jun 1996. Dia juga bertujuan untuk melindungi mangsa keganasan rumah tangga dan perkara-perkara yang bersampingan dengan dia. Akta ini juga mengalami 2 kali pindaan pada tahun 2012 dan pada tahun 2017, di mana ia mengalami pindaan ini untuk memperluaskan lagi takrifan ataupun memperluaskan lagi skop keganasan rumah tangga ini, untuk melindungi mangsa yang terjejas. Baik. Takrifan keganasan rumah tangga. Ini takrifan untuk akta ini, Seksyen 2, Akta Keganasan Rumah Tangga. Satu perbuatan ataupun lebih secara ataupun secara sengaja, secara sengaja disedari meletakkan ataupun cuba meletakkan mangsa dalam keadaan ketakutan fizikal. Ini adalah berbentuk ugutan. Dia cuba ugut mangsa. Menjadikan mangsa takut, mungkin dicederakan dan sebagainya. Kedua, menyebabkan kecederaan fizikal kepada mangsa itu sendiri dengan sesuatu perbuatan yang diketahui atau yang sepatutnya diketahui akan mengakibatkan kecederaan fizikal. Means dia dah lakukan kecederaan, dia dah melakukan keganasan tersebut terhadap wanita tersebut. Yang ketiga, memaksa mangsa itu dengan paksaan ataupun ancaman untuk melakukan apa-apa kelakuan atau perbuatan berbentuk seksual ataupun selainnya yang mangsa itu berhak untuk tidak melakukannya. Dan yang keempat, mengurung atau menahan mangsa tanpa kerelaan mangsa. Kurungan salah lah ni. Dia mengurung mangsa tanpa kerelaan dia. Seterusnya, melakukan khianat ataupun kemusnahan, kerosakan harta benda dia dengan menyebabkan atau dengan disedari bahawa ia berkemungkinan menyebabkan kesedihan kepada mangsa. Rosakkan disebabkan dia rasa dendam dengan isteri dia lari rumah mak dia ke, jadi dia pergi bakar kereta isteri dia. Merosakkan harta benda isteri ataupun mangsa. Dan seterusnya, menyebabkan penderaan psikologi yang termasuklah penderaan emosi kepada mangsa. Yang tadi kita lihat pada bentuk-bentuk penderaan tadi, penderaan psikologi, emosi kepada mangsa. Dan seterusnya menyebabkan mangsa mengalami delusi dengan menggunakan apa-apa bahan yang akan memabukkan ataupun apa-apa bahan yang tanpa kerelaan dia, atau jika dengan kerelaan dia sekalipun, kerelaan itu diperolehi daripada cara yang menyalahi undang-undang. Dan yang terakhir dalam hal ini, jika mangsa adalah seorang kanak-kanak, menyebabkan mangsa itu mengalami delusi dengan menggunakan apa-apa bahan yang memabukkan atau apa-apa bahan lain. Ini adalah maksud-maksud takrifan Seksyen 2 Keganasan Rumah Tangga.
Okey, tadi kita katakan, kita lihat kalau sebut pasal keganasan rumah tangga, kita hanya ingat suami isteri saja. Sebenarnya keganasan rumah tangga ni dia melindungi semua dalam satu organisasi kekeluargaan. Dia melindungi isteri dan suami dia melindungi bekas isteri dan suaminya, kanak-kanak berusia 18 tahun ke bawah yang tinggal bersama mereka, orang dewasa yang tidak berkeupayaan dan mana-mana anggota keluarga lain seperti kakak, abang, ibu bapa, mana-mana saudara, bapa saudara, sepupu, anak saudara. Itu mereka ini dilindungi oleh Akta Keganasan Rumah Tangga. Okey. Alright. Pindaan akta, sebagaimana yang kita tadi, dia mengalami 2 kali pindaan pada 2012 dan juga pada tahun 2017. Okay. Pindaan dia supaya akta ini diperluaskan lagi, di mana dia menggariskan kat sini ada 3. Mendapat perlindungan tambahan, okay, bagi melarang pelaku KRT ini ataupun pemangsa ini menghampiri mangsa pada jarak 50 meter atau apa-apa jarak yang mahkamah fikirkan perlu. Okey, yang kedua adalah untuk mendapatkan perintah perlindungan, iaitu perintah perlindungan sementara IPO interim, dan juga perintah perlindungan dipermudahkan lagi oleh mahkamah, dan seterusnya memperluaskan takrifan KRT kepada penderaan bersifat fizikal, kepada penderaan bersifat psikologi dengan menggunakan bahan yang memabukkan atau apa-apa bahan lain yang menyebabkan delusi kepada mangsa. Okey, baik, takrifan dia. Okey, jadi apa yang perlu kita buat? Apa yang perlu kita buat sekiranya kita adalah mangsa? Okey, yang boleh saya cadangkan kat sini, kita boleh buat laporan polis sebab siasatan dibuat mengikut peruntukan di bawah Kanun Kesejahteraan dan Kanun Tata Cara Jenayah. Okey, Seksyen 18A, AKRT Pindaan 2012, kesalahan keganasan rumah tangga dianggap sebagai satu kesalahan yang boleh ditangkap. Tak perlu pun arahan daripada Timbalan Pendakwa Raya. Kita boleh tangkap straight away. Okey, sebagai contoh, dengan sengaja mendatangkan cedera parah menggunakan senjata disiasat di bawah Seksyen 326 Kanun Kesiasaan. Okey, baik. Seterusnya, okey, dekat mana laporan kita boleh buat? Okey, mungkin mangsa dikurung. Macam mana dia nak buat laporan? Kan? Okey. Laporan boleh dibuat di mana-mana saja balai polis. Sekiranya kejadian berlaku di Pulau Pinang, jadi mangsa lari ke Kuala Lumpur rumah mak bapak dia, takkan dia nak pergi Penang balik nak buat report? Tak perlu. Dia boleh buat di mana-mana balai polis terdekat di Kuala Lumpur, dekat dengan rumah dia. Okey, nanti report itu akan dihantar ke Penang dan seterusnya akan proses seterusnya akan berlaku. Tak ada masalah. Seterusnya di pondok polis. Okey, mana-mana pondok polis ataupun di kereta peronda MPV. Okey, MPV ni dia tak adalah buku nak tulis report, tapi dia akan membantu mangsa membawa ke mana-mana balai terdekat untuk membuat laporan polis. Hospital dia ada pondok polis di situ dan kita boleh buat laporan terus di situ. Dan yang terakhir mungkin boleh melalui telefon ataupun SMS. Tak ada masalah. Kita angkat call, kita maklum kata kita ada keganasan rumah tangga berlaku di rumah dia, dan dia boleh cerita dan kita ambil buturan sikit dan kita akan cuba untuk menyelamatkan dia. Okey, baik. Seterusnya, tindakan selepas laporan polis. Okey, bila pihak polis menerima laporan daripada mangsa, apa yang kita akan buat? First kali kita akan klasifikasikan kes lah, kan? Kes ini tadi saya dah cakap kes yang boleh tangkap, so tak ada masalah. Straight away kita boleh tangkap suspek. Pemangsa. Pemangsa ni biarlah manusia, ada kaki kan, so dia bukannya duduk dekat situ setelah dia tahu report dia buat, dia akan cuba melarikan diri. Itu adalah salah satu masalah yang timbul lah. Alright, menjalankan siasatan. Okey, kita akan panggil mangsa untuk statement, record, hantar dia ke hospital. Ini adalah penting sebab kita nak dapatkan laporan daripada pakar, doktor lah ya. Melawat tempat kejadian, hantar barang kes ke kimia sekiranya ada. Sebagai contoh kes rogol, of course kita ada barang kes yang melibatkan menggunakan senjata, kita ada barang kes dan kita perlu hantar kepada Jabatan Kimia. Merakam percakapan saksi-saksi yang melihat kejadian, dan terakhir sekali kita lengkapkan kertas siasatan dan kita akan hantar kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk urusan pendakwaan. Okey, baik. Seterusnya. Okey, ini saya rumuskan secara ringkas seksyen-seksyen yang berkaitan yang mana yang sering kita buka.
Section 323 memukul tanpa senjata. Mungkin dia menampar tanpa senjata. Alright. 324 dengan sengaja mendatangkan cedera dengan senjata. Mungkin dia pukul ataupun dia tumbuk menggunakan tangan tapi dekat tangan dia ada cincin yang berbatu. Jadi mendatangkan cedera kepada mangsa. Itu kita akan buka 324. 325 dengan sengaja menyebabkan cedera parah. Contohnya dia tendang di bahagian perut sehingga menyebabkan ginjalnya pecah. Kita akan buka section 325. 326 dengan sengaja menyebabkan cedera parah menggunakan senjata. Mungkin dia tikam terkena salah satu organ dalam dalaman menyebabkan kecederaan kekal. Kita akan buka di bawah section 326 kanun kesejahteraan. Dan yang terakhir 506 ugutan jenayah. Ini yang saya terangkan tadi seringkali berlaku lah. Alright. So, ini keganasan yang melibatkan seksual. Alright. 377A KK persetubuhan bersententangan dengan aturan tabi'i. Alright. Walaupun dengan kerelaan isteri, alright, ini adalah salah dalam undang-undang salah. 377C persetubuhan bertentangan dengan aturan tabi'i tanpa kerelaan isteri ataupun mangsa. Alright, 377CA berhubungan dengan objek, dengan apa-apa bahan objek. Dan 377D melakukan atau bersubahat atau cuba melakukan perbuatan kelucahan melampau di tempat awam. Right. Seterusnya, alright, apabila mangsa telah buat report polis dan dia mungkin dalam keadaan takut, dia berkongsi rumah dengan pemangsa. Jadi apa yang dia perlu buat? Dia perlu meminta perintah perlindungan. Dekat sini ada 3 perintah perlindungan. Perintah perlindungan sementara, IPO, perintah perlindungan PO dan perintah perlindungan kecemasan EPO. Kita lihat sedikit berkaitan perbezaan ketiga-tiga perintah perlindungan ini. IPO dipohon oleh mangsa ataupun peguam dia ataupun pegawai kebajikan masyarakat. Dia dipohon sementara menunggu siasatan kes oleh pihak polis. Valid dalam tempoh itu. Sah selagi mana kes itu disiasat oleh pihak polis dan dipohon di mahkamah magistrate. Alright. Untuk perlindungan perintah perlindungan yang PO ini, alright, dia dipohon oleh mangsa, pegawai kebajikan masyarakat yang membantu dia. Alright. Perintah ini untuk melindungi mangsa sementara menunggu penyiasatan berhubung dengan dakwaan yang dibuat, menghalang keganasan dari terus berlaku, menghalang pesalah untuk menghasut orang lain melakukan kesalahan terhadap mangsa. Alright. Dia dipohon di mahkamah magistrate dan valid sehingga 12 bulan. Dan EPO adalah kecemasan di mana dipohon oleh mangsa pada bila-bila masa dia even pada waktu cuti pun dia boleh pergi kepada JKM, di mana JKM yang keluarkan perintah ini sah sehingga 1 minggu dan perintah ini tidak memerlukan laporan polis. Dia straight away boleh pergi ke JKM untuk dapatkan perintah. Untuk IPO dan PO dia memerlukan laporan polis. Ini secara ringkasnya penyampaian perintah. Apabila perintah dah dikeluarkan oleh mahkamah, mahkamah akan bagi satu pada mangsa dan satu lagi pada polis. Polis akan serahkan kepada pemangsa ataupun suspek itu. Alright. Sekiranya 3 kali cubaan gagal untuk serah kepada pemangsa, polis akan buat tuntutan lain kepada mahkamah dan perintah ganti akan dikeluarkan. Perintah ganti ini boleh diserahkan dengan 3 cara, iaitu meninggalkan satu salinan perintah di alamat terakhir diketahui. Yang kedua, menampakkan satu salinan di papan notis mahkamah. Dan yang ketiga, apa-apa cara yang diarahkan oleh mahkamah. Alright. Pelanggaran ini adalah pelanggaran sekiranya pemangsa melanggar perintah tersebut, denda tak lebih daripada 2,000 ataupun penjara tidak lebih daripada 6 bulan ataupun kedua-duanya sekali. Yang kedua, sekiranya dia menggunakan kekerasan ataupun keganasan mengganggu mangsa, dia boleh didenda tidak lebih daripada 8,000 dan penjara tidak lebih daripada 1 tahun atau kedua-dua, dan sekiranya pelanggaran kali kedua dan seterusnya boleh dikenakan penjara tak lebih daripada 72 jam dan tidak lebih daripada 2 tahun, dan juga dia boleh dikenakan denda sebanyak RM5,000. Alright. So, sekiranya mangsa memang tak nak buat report, dia tak nak buat report, apa yang dia boleh buat? Mungkin dia just nak bantuan emosi, support je. Dia boleh buat melalui talian kasih, dia boleh call, dia boleh WhatsApp. Selain itu dia juga boleh WhatsApp kepada Pertubuhan Pertolongan Wanita. Selain itu antara lain dia boleh pergi ke Pusat Krisis Bersepadu atau One Stop Crisis Center di mana-mana hospital kerajaan. Dekat OSCC ni
dia duduk dekat Jabatan Kecemasan, dia ada petugas yang berkelayakan untuk bantu mangsa dari segi kaunseling dan sebagainya. Okey, dan Kementerian Pembangunan Wanita juga ada pusat sokongan sosial setempat. Dia ada kat sini, dia ada pusat jagaan dekat sini. Boleh minta bantuan juga di sini. Dan baru-baru ini juga ada satu Menteri Pembangunan Wanita, Datuk Seri Rina Harun juga melancarkan masjid sebagai pusat transit. Dan tak salah saya ada 2 masjid dekat wilayah persekutuan. Ya, cuma saya tak pasti dia beroperasi ataupun belum. 2 masjid ini sebagai pusat transit untuk mangsa keganasan rumah tangga. Okey, baik. Seterusnya dan yang terakhir kita go to statistik sikit berkaitan dengan sebanyak 135 aduan yang diterima di talian kasih sepanjang PKP. Kalau ikut kat sini pada 16 April, lebih kurang 1 bulan PKP. Okey, sebanyak 353 laporan menurut PDRM. Okey, sepanjang daripada tempoh PKP Mac 2020 sehingga Ogos 2021 sebanyak 9,015 kes keganasan rumah tangga yang dilaporkan kepada pihak PDRM. Okey, saya rasa sampai setakat ni saja. Sekiranya ada soalan untuk saya, dipersilakan. Terima kasih Puan Yusri Zawati, satu perkongsian yang sangat menarik sekali tentang keganasan rumah tangga. Sekarang kita sesi soal jawab pula bersama penonton. Okey, soalan pertama. Puan, jika jiran kita ataupun orang yang kita kenali mengalami masalah ini dan tidak tahu melapor, adakah kita sebagai rakyat boleh membantu dan melaporkan kepada pihak berkuasa serta dengan bukit? Adakah report tersebut diterima? Okey, baik. Terima kasih Puan Harsha dan Norman Suresh. Okey, baik. Sekiranya kita jiran, kita tahu jiran kita ada masalah, dia mungkin dikurung, dia tak ada akses dengan dunia luar. Kita sebagai rakyat, kita sebagai jiran dia, kita kesian kat dia. Bolehkah kita bantu dia dengan membuat laporan polis? Jawapan saya ya. Anda adalah jiran yang sangat prihatin. Okey? Alright, good. Anda maksudnya bukan kita kata jaga tepikan orang, no. Kita tahu dia dalam kesusahan dan kita bertanggungjawab untuk membantu dia. Kita memang tak boleh nak pergi bantu dia straight away buka pintu, no. Tak boleh kan? So kita perlukan penguat kuasa. Jadi dengan cara pergi buat laporan polis, polis akan menerima laporan daripada puan. Sebab kita kesan dekat sini ada unsur jenayah berlaku kat sini. Dan daripada report tersebut kita akan siasat. Kadang-kadang jiran dia akan fikir, sekarang aku buat report kan, betul ke dia kena kurung, betul ke dia kena dera kan. Mungkin kita fikir macam tu. It's okay, tak ada masalah, kita akan siasat. So kalau salah pun it's okay, sekurang-kurangnya dia adalah seorang jiran yang prihatin. Okay, terima kasih. Rasa saya menjawab soalan itu. Soalan kedua, bagaimana jika mangsa yang terlibat adalah kanak-kanak tapi ibunya tidak mahu membuat laporan? Adakah orang luar boleh membuat laporan? Okey. Alright. Okey. Bagaimana jika mangsa yang terlibat adalah kanak-kanak tapi ibu dia tak nak buat laporan? Adakah orang luar boleh buat laporan? Okey, jawapan saya adalah ya. Boleh. Alright? Boleh. Kadang-kadang ada anak-anak yang dirogol oleh bapa tiri. Dia cuba ceritakan benda ini kepada ibu dia. Tapi ibu dia tak percaya. Once bila dia cerita 2 kali, ibu dia tak percaya. Dia dah tak nak cerita. Kanak-kanak kan, dia bagi dia, ibu dia tak percaya pada dia. So dia tak nak cerita. Okay, so mungkin bila dia bersembang dengan nenek dan sebagainya, cerita itu keluar. Bila cerita itu keluar, tanggungjawab orang yang tahu kejadian jenayah itu untuk melaporkan kepada pihak polis. Okay. Tak ada masalah ibu dia tak lapor. Walaupun kita kata ibu dia, tanggungjawab ibu dia kan. Tapi jenayah dah berlaku. Siapa saja yang tahu berkaitan dengan jenayah yang berlaku, lapor kepada pihak polis supaya kita boleh siasat, kita boleh bantu dia. Okay? Alright. Soalan seterusnya. Okey. Sekiranya pemangsa tidak menggunakan senjata tajam tetapi kepala mangsa dihantuk ke dinding, adakah dinding itu juga dianggap sebagai senjata?
mangsa tidak menggunakan senjata tajam. Okay, tetapi kepala mangsa dihantuk ke hinting. Apa dia? Okey, baik. Dalam kejadian ini, dia tidak menggunakan senjata ya, puan. Dia menggunakan tangan untuk menghantuk kepala kepada suatu objek yang keras. Okey, dekat sini kita tengok pada kecederaan yang berlaku. Sekiranya kecederaan yang berlaku itu maksudnya mungkin tidak serius, kemerah-kemerahan, dan kita buat doktor punya pemeriksaan pun tak ada yang serius, tak ada yang pecah, tak ada yang apa, so kita boleh buka di bawah seksyen 323 lah, mencederakan dengan tangan. Ya, tapi sekiranya tindakan menolak dengan tangan tu menyebabkan tengkorak dia pecah dan sebagainya, kita boleh kategorikan sebagai 325, mendatangkan kecederaan kekal kepada mangsa. Okey? Kita tak yes, betul dia tolak pada dinding, tapi tindakan dia tu bukan menggunakan senjata. Okey, saya rasa itu sahaja soalan daripada penonton. Saya rasa ini soalan terakhir lah daripada saya sendiri. Seringkali kan kita terdengar keganasan rumah tangga ni hanya melibatkan kaum lelaki, and hal ini diberi fokus oleh media masa. Tapi akhir-akhir ini kaum lelaki juga didapati menjadi mangsa keganasan rumah tangga. Tetapi media masa ni jarang memberi fokus terhadap mereka. Adakah kaum lelaki juga terlindung dari undang-undang yang sedia ada? Undang-undang dia tidak mengira jantina laki perempuan. Okey, mungkin kes itu tidak dilaporkan. Okey, disebabkan oleh rasa malu. Aku kena pukul dengan isteri. Nak pergi lapor ke tak nak lapor? Mungkin ada ego tu menyebabkan dia tidak laporkan kepada pihak polis. Disebabkan itu masyarakat ataupun media juga jarang dengar isteri memukul suami. Mungkin juga tidak dilaporkan ataupun mungkin ini kes terpencil ya, disebabkan selalu kita tengok ialah suami kepada isteri sebab kekuatan fizikal dia kan. Jadi yang menjadi mangsa adalah isteri. Tapi tak terkecuali, alright, isteri memukul suami mungkin disebabkan oleh faktor sumber kewangan, right? Dia seorang manager, mungkin suami dia hanya seorang tukang sapu. Jadi kat situ egonya meninggi, kan? Dan kat situ berlaku insiden keganasan di rumah dia, kan? Tapi disebabkan oleh mungkin faktor kewangan, mungkin si suami fikir semuanya isteri yang support, so nak buat report pun malu dan takut sebagainya. Jadi benda tu jadi isu terpencil. Tapi saya nak bagi tahu, undang-undang tidak melindungi sesiapa pun. Kalau isteri salah, then buat report dan kita akan teruskan siasatan. Itu saja. Terima kasih Puan sangat menjawab soalan saya. Itu sahaja ceramah daripada Puan Yusri Zawati. Terima kasih banyak-banyak. Satu perkongsian yang sangat menarik sekali. Apa yang boleh saya simpulkan adalah keganasan rumah tangga ni dah lama berlaku dan masih berlaku sehingga ke hari ini. Mangsa walaupun wanita atau lelaki patut membuat laporan, tidak perlu berasa takut atau ego kerana akan memberi kesan yang sangat teruk kepada mangsa jika dibiarkan berlaku begitu sahaja. Oleh itu, sudah berakhirnya ceramah pada petang ini. Terima kasih. Dengan ini tamatlah sudah sesi seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental yang berlangsung selama 2 hari ini. Diharapkan segala perkongsian selama 2 hari ini dapat kita diterapkan di dalam kehidupan seharian kita bagi menjamin kesejahteraan hidup yang lebih selamat serta terjamin. Majlis diteruskan lagi dengan perasmian selepas ini, iaitu perasmian penutup oleh Dekan Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan Universiti Sains Malaysia bersama dengan Akademi Pengakap Negara. Jadi Hi everyone, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. I'm Shawal. I am Aina. I'm Bimizat from Persekutuan Pengakap Malaysia. A year ago, the World Health Organization declared COVID-19
a pandemic. Persekutuan Pengakap Malaysia and the National Rover Scout Council are taking a charitable initiative by producing face shields from home to help hospitals nationwide in the battle against coronavirus outbreak as demand for medical supplies continues unabated. When the storm of COVID-19 hit the country, it caught Rover Scouts all over Malaysia in time unprepared. However, the National Rover Scout Council, with support from 10 of the State Rover Council, began the initiative to help hospitals running short of personal protective equipment. Within 2 months, public funds and manpower poured in. The National Rover Scout Council managed to produce 135,994 units of face shield, which have been given and distributed to various hospitals as well as the National Health Services all over Malaysia. With the government ramping up the national COVID-19 immunization program, the Persekutuan Pengakap Malaysia and the National Rover Scouts Council are bending over backwards and coming forward to help ease the vaccination process for the public all over Malaysia. Rover Scouts across the country were quick to respond to the call for volunteers as part of the Malaysia Vaccine Support Volunteer or MyVac initiative. For their services as volunteer, they receive allowance, but that is not what they are looking for. They were glad to be able to help lighten the load on frontliners while also gaining a little knowledge about the world of health. Jurais Abdullah, the chairman of the National Rover Scouts Council, notes that currently, MyVac volunteers among the Rover Scouts will be given the opportunity to be vaccinated, and this will indirectly influence their friends to sign up and take the vaccine. Let's stop the spread of COVID-19 together. Join program MyVac 2021 now as a volunteer. Let's do our part for Malaysia. Scout Food Bank, initiated by the Sarawak Scout Council, aims to help those in need during the Movement Control Order (MCO) and the COVID-19 pandemic. Gabungan Parti Sarawak Assemblyman Datuk Idris Wang committed a total of 20,000 to the Sarawak Scout Council Food Bank drive to ensure the continuation of the program, which aims to benefit the needy throughout the state. King Scouts Brotherhood Malaysia Negeri Sembilan is endeavoring
provide food to those in need due to the effects of the COVID-19 pandemic lockdown. They have set up their scouting for food shelves and food bags for anyone who is struggling to get food during this pandemic at Pusat Khidmat Rakyat, Parlimen Seremban with YB Anthony Loh. Persatuan Pengakap Malaysia has launched some exciting sharing videos to invite teenagers out there to do something worthwhile throughout the pandemic. Even the government has restricted the community movement, especially in sport. Hadirin diminta bersedia untuk nyanyian lagu negaraku, lagu Pengakap Malaysia dan lagu Universiti Sains Malaysia, seterusnya pembaruan lafaz persetiaan. Petang bersama menolong orang setiap masa, menabur bakti di mana sahaja demi Tuhan Raja dan negara, berbudi bersaudara, taat menurut perintah, kami bangga junjung cita-cita Pengakap Malaysia, kami bangga junjung cita-cita Pengakap Malaysia. Universiti Sains Malaysia, menara ilmu tercinta, jadi tumpuan antara bangsa untuk segala cita-cita. Berinovasi, berteknologi, berwawasan, berkualiti, biar usaha kami bersemi, hasratnya lah berseri. Universiti Sains Malaysia, menara ilmu tercinta, jadi tumpuan antara bangsa untuk segala cita-cita.
Up. Bahawa dengan sesungguhnya saya berjanji dan bersetia yang saya dengan seberapa daya upaya saya akan taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa menurut Undang-Undang Pengakap. Up. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Cik Aidi Irfan bin Cik Afiro atas lafaz persetiaan pengakap sebentar tadi. Bagi memohon keberkatan ilahi, majlis mempersilakan saudara Irham Effendi bin Abdul Rahim untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan salam sejahtera. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina wa ashabi Sayyidina Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimil azim sultanik. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim. Dengan penuh rasa khusyuk dan tawaduk, kami menedah tangan penuh kehambaan, melafazkan rasa syukur yang tak terhingga padamu ya Rahman, kerana dengan izinmu jualah maka seminar kesejahteraan diri dan kesihatan mental selama 2 hari ini berjalan dengan lancar dan penuh dengan cemerlang. Ya Allah, Ya Qadhil Hajat, Ya Allah, jadikanlah ilmu yang kami perolehi di dalam seminar ini sebagai ilmu yang diberkati dan diridhai oleh-Mu ya Allah, yang boleh membolehkan kami mempraktikkannya di dalam tugasan kami seharian dan juga kehidupan kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Irhan Effendi bin Abdul Rahim atas pimpinan doa sebentar tadi. Semoga majlis pada petang ini akan lebih diberkati. Tersusun manis, kias dan pantun, luahan jujur pendeta geliga. Tirai majlis dibuka santun, salam dihulur, tertib dijaga. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia prihatin dan salam pengakap. Yang berbahagia, Profesor Madya Rahimi binti Cip Aman, Dekan Pusat Pengajian Ilmu dan Pendidikan Universiti Sains Malaysia. Yang berusaha Profesor Madya Dr. Haji Abdul Rashid bin Muhammad, Penasihat Seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental, merangkap pemangku pengarah Akademi Pengakap Negara. Yang dihormati Barisan Kepimpinan Tertinggi Persekutuan Pengakap Malaysia dan Persekutuan Pengakap Negeri-Negeri, tuan-tuan, puan-puan dan ahli-ahli pengakap sekalian. Selamat datang diucapkan kepada para tetamu ke majlis perasmian penutup Seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental. Para hadirin sekalian, majlis mempersilakan Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Haji Abdul Rashid bin Muhammad, Penasihat Seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental, merangkap pemangku pengarah Akademi Pengakap Negara untuk memberikan ucapan aluan. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Salam keluarga Malaysia. Salam pengakap. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis, yang berbahagia
Profesor Madya Dr. Rahimi binti Cik Aman, Barisan Kepimpinan Tertinggi Persekutuan Pengakap Malaysia dan juga kepimpinan pengakap negeri-negeri dan juga daerah, Barisan Penceramah Seminar Peringkat Kebangsaan dan juga kepada ahli-ahli pengakap, ibu bapa serta barisan peserta yang telah menyertai seminar selama 2 hari ini. Tuan-tuan dan puan, kita telah dihidangkan dengan pelbagai tajuk yang amat menarik untuk sama-sama kita berkongsi ilmu dan pengetahuan demi untuk kebaikan kita bersama. Dan saya pasti melalui seminar selama 2 hari ini, kita telah berjaya daripada barisan pembentang dan penceramah berkongsi maklumat-maklumat baru yang boleh menjadi panduan dan juga menjadi satu perkara yang boleh semua peserta mendapat input-input yang boleh kita jadikan panduan dalam hidup kita seharian, khususnya dalam berhadapan dengan fasa pandemik dan endemik COVID-19. Bagi pihak Akademi Pengakap Negara, saya mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada pemangku Ketua Pengakap Negara, merangkap Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara yang telah membantu pihak pengurusan seminar ini dengan mendapatkan peruntukan khusus bagi mengendalikan seminar selama 2 hari ini. Dan saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak, khususnya Dekan Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan dan Barisan Pensyarah, barisan-barisan penceramah yang telah menyampaikan ceramah begitu hebat sekali kepada kita semua, barisan urustia dan juga pasukan teknikal yang telah banyak membantu kita untuk menjayakan seminar selama 2 hari ini, dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menyertai seminar kita. Akhir kata, saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua peserta yang telah mengikuti seminar kita selama 2 hari ini. Semoga apa yang akan kita dapat, apa yang telah kita dapat dan apa yang telah kita pelajari selama 2 hari ini akan dapat membantu kita semua untuk menjadi individu yang lebih sihat dan sejahtera sempena dengan tema seminar kita, iaitu kesejahteraan diri dan kesihatan mental pada tahun ini. InsyaAllah, Akademi Pengakap Negara dengan kerjasama Persekutuan Pengakap Malaysia akan terus menyediakan pelbagai program dan kursus yang boleh membantu semua pihak, khususnya ahli-ahli pengakap dan juga para pemimpin dan umumnya kepada ahli masyarakat, supaya kita sama-sama dapat memperoleh manfaat dalam apa segala program dan kursus yang akan kita kendalikan. Akhir kata, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih.
Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Haji Abdul Rashid bin Muhammad atas ucapan aluan sebentar tadi. Kasih tersimpan di dalam hati, tiada gundah cinta bersaksi. Kata ucapan kita hayati, aluan madah penuh berwisi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Rahimi bin C. Aman, Dekan Pusat Pengajian Ilmu dan Pendidikan Universiti Sains Malaysia untuk memberikan ucapan. Seterusnya, merasmikan majlis penutup Seminar Peringkat Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental. Majlis dengan ini mempersilakan. Baiklah, terima kasih kepada saudara moderator majlis ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua. Saya akan ikut orientasi yang diberi ya. Minta maaf seandainya yang saya sebut di sini tiada dalam majlis kita. Yang berbahagia, Major General Profesor Datuk Dr. Haji Muhammad Zain bin Bidin, Pemangku Ketua Pengakap Negara merangkap Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara. Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Abdul Rashid bin Muhammad, Penyelaras Khusus PLK 568 iaitu khusus isu-isu ketingkahlakuan dalam organisasi merangkap Pemangku Pengarah Akademi Pengakap Negara. Timbalan-timbalan Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara, Penolong-penolong Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara, Pesuruhjaya Pengakap Kebangsaan, Ketua-Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negeri, Pesuruhjaya Pengakap Daerah, para pemimpin, ahli-ahli pengakap serta tuan-tuan dan puan-puan peserta seminar yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan perhargaan kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya untuk merasmikan majlis penutup secara maya Seminar Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental pada tahun 2022 ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Akademi Pengakap Negara dan Kumpulan Pelajar Sarjana Kaunseling Program Penghumpuan Khusus iaitu Kaunseling Organisasi Sidang Akademik 2021-2022 daripada Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan Universiti Sains Malaysia yang telah bekerjasama untuk menjayakan seminar kebangsaan yang julung kali diadakan ini. Tema yang dipilih dalam seminar ini iaitu kesejahteraan diri dan kesihatan mental amat tepat dan relevan dengan persekitaran dan situasi, lebih-lebih lagi apabila negara kita berhadapan dengan bencana kesan pandemik COVID-19 dan juga bencana banjir yang melanda negara baru-baru ini. Semoga apa yang telah tuan-tuan dan puan-puan peroleh sepanjang 2 hari seminar ini melalui perkongsian ilmu dengan tajuk-tajuk yang sangat menarik, saya anggap dapat memberi manfaat kepada semua dan boleh menjadikan anda semua lebih bersedia, yakin dan tabah untuk berhadapan dengan pelbagai cabaran yang mendatang. Kerana topik-topik yang disampaikan oleh penceramah jemputan tersebut adalah merangkumi aspek kesejahteraan diri dan kesihatan mental yang telah disusun sepanjang 2 hari ini. Seminar ini merupakan salah satu inisiatif yang baik dalam usaha mempromosikan kesejahteraan diri dan kesihatan mental dalam kalangan rakyat Malaysia khususnya. Justru itu, hasil ilmu yang diperoleh sudah pasti membantu kita semua dalam memperseimbangkan kesejahteraan diri dari aspek jasmani, emosi, rohani dan intelek. Kerana dengan aspek inilah yang boleh memberi implikasi kepada tahap kesihatan mental seseorang individu. Ianya merangkumi keseluruhan aspek tersebut. Seandainya aspek itu dapat kita kuasai dengan baik di bawah kawalan diri masing-masing, insya-Allah isu kesihatan mental tidak wujud dalam kalangan rakyat di Malaysia. Jadi, akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan ini merasmikan majlis penutup Seminar Kebangsaan Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental pada tahun 2022. Ucapan tahniah buat semua yang hadir pada petang ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.
Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Rahimi binti Cik Aman, Dekan Pusat Pengajian Ilmu dan Pendidikan Universiti Sains Malaysia atas ucapan yang diberikan sebentar tadi. Dengan berakhirnya perasmian penutup Seminar Peringkat Kebangsaan Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental sebentar tadi, maka berakhirlah sudah seminar kita selama 2 hari. Untuk makluman para hadirin, kuis atas talian akan dimulakan sebentar sahaja lagi. Kuis dijalankan dalam bentuk Google Form. Para hadirin diminta menekan link yang tertera di bawah. Link kuis atas talian hanya akan dibuka selama 1 jam. Suka untuk saya ingatkan bahawa hanya 15 orang sahaja pemenang yang akan dipilih berdasarkan kepatasan dan ketepatan menjawab. Saya ulang semula. Link kuis atas talian hanya akan dibuka selama satu jam sahaja. Suka untuk saya ingatkan bahawa hanya 15 orang pemenang yang akan dipilih berdasarkan kepatasan dan ketepatan menjawab. Masa permainan akan bermula selepas juruacara membuat pengumuman. Jadi, saya dengan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua hadirin yang menyertai kuis dan setinggi-tinggi tahniah yang diucapkan kepada para pemenang dan kepada para peserta yang menghadiri kursus selama 2 hari ini. Senarai nama pemenang tepat pertama sehingga ke-15 akan diumumkan di Facebook rasmi Pengakap Malaysia dalam waktu terdekat. Pihak Russia akan menghubungi para pemenang tersebut. Saya, Amirul Ashraf dan rakan saya sebentar tadi, Syakira, menyusun 10 jari memohon maaf jika ada kesilapan sepanjang majlis berlangsung. Semoga kita berjumpa lagi di masa yang akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pengakap.